Assalamualaikum dan selamat kembali ke dalam saluran YouTube dan Simpan Belanja, di mana saya akan berkongsi tentang belanjawan bulanan saya untuk perbelanjaan saya, di mana kita akan menyimpan wang di dalam sampul untuk dibelanjakan. Okey, dalam bahagian pertama saya telah berkongsikan tentang apa ni, untuk bil simpanan dan juga pinjaman saya, berapa yang saya letak dalam setiap sampul. Dan untuk video kali ini pula ialah untuk sampul dana terikat, iaitu di mana dana terikat ialah kemahuan, di mana sampul yang terdiri daripada keperluan dan juga keinginan saya. Tapi untuk tahun ini antara sasaran saya ialah untuk memenuhkan sampul dana terikat saya mengikut sasaran yang telah saya tetapkan. Oleh itu, saya tidak akan berbelanja menggunakan sampul dana terikat kecuali untuk sampul raya, Ramadan, buku, pakaian dan juga perjalanan, kerana 5 sampul ini ialah merupakan korban dan perjalanan. Kerana lima sampul ini merupakan saya sejak beberapa tahun yang lalu, dan selain daripada itu adalah merupakan semua sampul baru untuk tahun ini. Oleh itu, mari kita mula. Ini ialah kita ada sejumlah RM227, di mana RM83 daripada alokasi daripada gaji saya, dan kita ada terdapat lebihan yang bernilai RM144. Lebihan ini adalah terdiri daripada baki perbelanjaan saya dan juga tambang serta cabaran RM1. Okey, oleh itu mari kita mula. Kita lihat sampul mana yang kita akan menyimpan. Okey, untuk kali ini, untuk pertama ialah tabung raya, itu kita akan menyimpan sebanyak RM50. Okey, jumlah keseluruhan ialah RM272. Okey, macam ni ya. Untuk RM272 ialah saya akan gunakan untuk perbelanjaan raya haji akan datang, untuk belanja raya lah. Dan sekarang kiranya untuk belanja raya tahun depan ialah sebanyak RM100. Tapi kita akan kirakan keseluruhan, iaitu sebanyak RM352. RM100, RM250, RM270, RM290, RM360, RM370, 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 RM370,
Okey. Dan seterusnya ialah tabung Ramadan. Okey, Ramadan kita ada RM25 dan kita akan tambah sebanyak RM20 menjadikan dia sebanyak RM45. Diikuti pula dengan tabung korban. Alhamdulillah, tabung korban kita telah penuh. Korban saya telah penuh. Okey, kita akan kirakan berapa? 150, 170, 180, 190, 191, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 200, 201. Sasaran saya ialah RM200. Di mana saya akan berkongsi satu bahagian bersama dengan ahli keluarga saya untuk korban. Tak pasti lagi sama ada saya akan kami akan menggunakan korban di masjid berkariah saya ataupun masjid di kampung. Ini berdasarkan perbincangan keluarga kelak lah. Okay, seterusnya pula ialah untuk percutian sebanyak RM42, RM20, RM40,
RM42 dan jumlah seterusnya ialah, oh maaf ya, oh ini ialah untuk tabung buku iaitu sebanyak RM316. Tabung ni, sampul ni akan saya gunakan untuk belanja saya di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur pada minggu hadapan. So saya akan gunakan untuk pembelian buku-buku saya dengan duit di dalam sampul ini. Berapa banyak saya guna ataupun baki, kita tunggu bulan depan ya. Okey, dan diikuti pula dengan pakaian. Pakaian pula juga telah mencapai sasaran sebanyak RM300. Kita takkan saya tengah kira lah buat masa ni. Dan diikuti pula dengan tabung percutian, kita dah keluarkan tadi sebanyak RM42. Okey, dan seterusnya ialah yang kira ya, berapa jumlah keseluruhan. Maaf, ini mungkin mengambil masa yang lama. RM42. Okey, mari kita kira. RM150, RM157, RM129, RM200. Kerja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 280. 5, 6, 7, 8. 9 10 210, 1 2 3 4, RM214 untuk tabung perjalanan, tabung percutian. Ke mana lokasi percutian saya tak pasti lagi dekat tahun ini ataupun tahun depan. Tak apa, kita simpan sahaja dahulu. Okey, seterusnya ialah tabung perjalanan sebanyak RM17. 1, 10, 15, 16, 17. Jumlah keseluruhan ialah RM116 untuk perjalanan. Perjalanan ni lah kita saya naik kereta tu, kena akan tak kena dengan air kuali. Saya sumbang sikit lah duit minyak ataupun duit tiket bas ataupun kereta api. Seterusnya ialah perubatan bersama juga RM17. Dan saya rasa tadi pun RM116. Okay, mari kita kira. 9 10 10 100, 5 6 7 8 9 10 110, 1 2 3 4 5 7 8 1 4 5 6 7 8 9, 116. Dan diikuti pula dengan tabung kecantik, tabung cantik dan bersih dan sihat sebanyak RM17 juga. Okey, ini menjadikan dia sebanyak RM116. RM116.
119 rambut cantik dan sihat. Seterusnya ialah kamu makan sebanyak 117. Saya rasa untuk kamu sihat ialah sebanyak kamu makan ialah RM114 untuk makan. Seterusnya diikuti dengan shopping. Shopping sebanyak RM113 juga. RM111 untuk Shopee, IKEA dan Shopee. Ini lebih memperlukan kepada keperluan barangan lah. Dan diikuti dengan tabung hadiah sebanyak RM17 juga. Tabung hadiah sebanyak RM3. RM80 untuk hadiah. Dan akhir sekali itu sebanyak RM13 untuk telefon bimbit. Okey, saya tak ada perancangan lagi tapi untuk pembelian telefon bimbit baru, tapi kita cubalah simpan dulu, nanti kalau dah ada baru senang kan, ada duitnya kan, tidak perlulah mengeluarkan duit simpanan. Okey, RM13. Sebab ikan sebulan sepatutnya saya kasi RM56, tapi sebab dah sedikit apa, kita terus kena nipas sebab setiap ringgit itu begitu berharga. RM5, RM7, RM9, RM100, RM110, RM11, RM12, RM13, RM14, RM15, RM115 untuk telefon budi. Okey, demikianlah sesi menyimpan duit di dalam tabung untuk menyimpan, maafkan saya, menyimpan duit dalam sampul untuk dana terdekat bagi bulan, bagi belanjawan Jun 2022. Sekian, terima kasih kerana sudi menonton saluran YouTube ini. Jika ada sebarang pertanyaan, komen, boleh tinggalkan di ruangan komen. Dan jangan lupa klik like untuk video ini dan kongsikan bersama rakan-rakan anda. Terima kasih.